Acachada, ma che giullo? Abang dan kakak jaga adik. Ya. Abang jaga semua dah. Aduh, timbang adik. Alah. Ya. Abang pun juga ni. Alah, mati lah adik. Sorry. Adik jadi hantu dah. Abang tak nak try ke kat sana ke? Ah, try. Apa tu? Ngorak. Mana tahu abang jodoh? Itulah akan sini. Motor jodoh. Nani? Akan sihat. Sihat. Kan gelap macam tak sihat eh. Betul ni adikmu 9 ni. Mana tahu eh. Bangau. Sarah go. Go. Sambung adik. Aku tak hafal lah. Alah adik. Adik tanya bangau. Katanya abang. Abang. Abang boleh lah jawab yang ni. Raja eh. Apa lagi? Apa tak single lah? Betul lah kak. Eh kak. Agak single ke tak? Go Sarah go. Go Sarah go. Jangan putus asa Sarah. Bunuh dia. Agak tengen ke agak single? Bukan mesti tanya tu. Kalau kakak single, abang ni nak ngorak kakak. Abang, kakak ni tak minat abang lah. Nangis ni. Betul adik. Tak payah nangis pun, dah je nangis. Oh. Tak jadi sotol. SD ni tu sikit. Tak ada orang wish. Good morning, tak ada orang wish good night. Astaga. Tak ada orang tanya, dah makan ke belum? Kau, akak Sarah dah makan ke belum? Dah. Makan pun dah Sarah. Kakak makan hati. Tak jadi, tanya pun pula ni. Bila akak nak kahwin? Adik dah melanggar hukum kerajaan, adik. Abi abang suruh tanya mana adik tahu nak tanya apa. Abi tadi imbas. Main masa. Kakak tak nak yang lelaki yang buaya. Abang buaya ke? Tak, abang tak buaya. Adik kerja sekolah dah siap belum, adik? Adik kalau kerja sekolah tak siap, adik tiru kawan. Tak apa ke abang? Mesti. Eh, abang pernah buat kan tiru kawan? Pernah. Kerja situ pernah. Betul tak, Kak Sarah? Kita tiru. Kita tiru. Ingat tak? Ingat. Gila, Kak Sarah ingat lagi. Kalau nak dekat kakak Sani, kena buat dia jadi halal, jangan haram. Jauhi zina. Kalau nak dekat kakak, jumpa mak ayah dia. Abang berapa kali putus? 20. Tengok kaki buaya. Mana ada yang menggurau si. Abang tak pernah. Apa? Abang ni cik jorang. Kakak. Kak. Akak malas lah ya, abang. Oh, akak malas sih. Nak keluar ni. Nak keluar. Tak kisah eh. Janganlah. Akak Sarah okey tak? Okey. Adik nak bagi tahu ni. Dari mula sampai sekarang, adik sebenarnya bukan budak. Habis adik mula. Dua petang. Anjay.
Malu tai. Kau siapa eh? Malu je. Weh.